dengan adanya Unit 10 ini, kita lihat pembangunan itu berlaku di Muazzam Syak. Yang paling ketara sekali yang saya tengok adalah mesti kuasa beli, menunjukkan kuasa beli yang lebih besar di Muazzam. Antara faktor yang menyumbang kepada pembangunan di Muazzam Syak ini adalah daripada Unit 10 ini, satu kesan yang jelas kita nampak lah. Adanya purchasing power, kecairan dalam bandar Muazzam Syak. Sebab itu bila sedia Unit 10 ini bercuti, dia akan memberi kesan yang besar kepada peniaga di sini. Dan mereka akan sentiasa bertanya bila belajar ni akan masuk semula. Dekat sini pun organize cuti mereka pun mengikut kalender akademik Unit 10. Bagi student graduan Unit 10 yang mendapat pekerjaan dalam tempoh masa 6 bulan selepas tamat tempoh pengajian, saya rasa itu amat menarik minat saya dan yakin plan saya untuk yang terbaik di Unit 10. It's a great opportunity actually to study in Unit 10 and get exposure from international. So sekarang 97.71%, so akan datang 100%. Kita boleh buka mata kepada semua komiti ataupun masyarakat di Osan bahawa Universiti Tenaga Nasional adalah bukan calon tenang universiti yang ada dekat Malaysia. Secara jujurnya lah, saya dan kawan-kawan saya ni, orang Muazzam Syak, memang mengalu-ngalu sangatlah right time, masa yang tepat. Dan kalau kita tengok dari segi pembangunan di Muazzam Syak ni, alhamdulillah, dan salah satunya penyumbang yang paling besar ialah Unit 10. Bersama-sama dengan masyarakat betul royong kalau hari raya sama-sama lah temui kendala. Jadi saya melihat ini sesuatu yang sangat impak yang sangat baik dalam melihat hubungan antara pelajar-pelajar dengan komuniti masyarakat di Muazzam Syak ini cukup jelas. Meletakkan diri mereka bersama-sama dengan masyarakat tidak terasing daripada dengan kedudukan mereka sebagai pelajar, tidak membezakan. Itu kita lihat sesuatu yang sangat baik untuk dalam budaya kita di sini. Yang boleh memberi motivasi apa-apa daripada ini, itu satu tempat impak yang anak-anak pelajar di Muazzam Syak ini dan persekitaran ini rasa nak belajar tu rasanya lebih, itu di antaranya, bermotivasi. Bilangan pelajar kini di kedua-dua kampus melebihi 12,000, bilangan sebenarnya 12,200, dengan 4,056 pelajar yang kini menuntut di kampus Sultan Haji Ahmad Syak. Bilangan 4,056 ini, 4,056, jauh meningkat dari bilangan 2,000 lebih atau 3,000 beberapa tahun yang lepas. Ini menunjukkan bahawa program-program akademik yang ditawarkan di Unit 10, khususnya kampus Sultan Haji Ahmad Syak, sudah diterima oleh masyarakat, oleh ibu bapa dan pelajar. Dan bilangan kini yang saya sebutkan itu telah melebihi jangkaan kita. Kehadiran yang berbahagia Tan Sri cukup bermakna kepada semua warga Unit 10 di sini, termasuk juga kepada pelajar, kerana ia menggambarkan keprihatinan Tan Sri terhadap pembangunan dan kemajuan Unit 10. Berdasarkan kepada ketukuhan dan pengalaman luas Tan Sri, tentu banyak yang boleh dipelajari oleh semua warga Unit 10, khususnya di kampus Sultan Haji Ahmad Syak ini, termasuk juga pelajar. Kedudukan Tan Sri, peranan Tan Sri sebagai Pro-Chancellor Unit 10 amat kami hargai dan cukup bermakna kepada kami semua. Terima kasih.